I'm scary. I'm scared. Here's the place. See if you can find anything worth bringing. Oh, macam lawa sikit gambar dia. Oh, lawa sikit. Tak, ni siapa ni? Siapa ni? Gatuh sampah ke siapa? Gatuh sampah. Saya. Okay, Musa. Tu sampai jauh tu. Nia lah tu. Musa. Musa? Nia. Musa bagi. Ya. Ada ayam. Ambil ayam. Boleh kau ambil? Ambil ayam. Dia cik kan? Dia cik kan? Saya nak ambil. Tak boleh. Bodoh lah. Janganlah. Aku dah lama tak main game. Masalahnya tak ada tuan pun. Sak, kau jangan mula kau. Alright, let's go. Oh, ni tadi you. Ish, ayy, ayy kecil. Ayy kecil, ayy gemot. Eh, kau kat mana? Anji. Eh, aku dengar sapi kat bawah ni. Kau ni pintu, tutup pintu. Jangan tutup pintu. Tak boleh. Mix water. Mix water. The potter is too much. Asyik nak tutup pintu, babi. Ayy, babi. Tak bisa dong. Aku rasa kita kena pengsan kau orang tua. Eh, jangan. Kena atas Bismillahirrahmanirrahim. Kau pun jangan tinggi aku. Apa-apa yang kau pun jangan tinggi. Jangan aku. Okay. Aku nak aku. Eh, macamnya. Besar dulu. Dia macam nak naik. Siapa dia naik? Benda. Kau dengar aku kat luar tu. Aku dengar. Diam. Tutup lampu. Tutup. Kepala botak kau tutup lampu mata. Is that true? Aku dengar. Kat mana? Bawah ke kat luar? Kat bawah. Tak tahu, dia kata dah strong eh. Benda tu dah kuat. Main pen. Cepat ni, satu orang. Hah? Kau ayam? Kau ayam? How the fuck? Macam dia pegang iron? Eh, pen? Aku dah ambil lah. Ayalah. Dah ambil lah. Cuma tak boleh pakai. Masih jumpa. Jumpa ayam lah. Boleh pukul. Jom cari ayam. Ayam. Ah, yes. Boy. Ayam cap ambil. Gila. I want a chicken. Chicken ambil. Dekat E. Patung bagi dekat. Aku rasa ayam ni, kita punya nyawa macam doll. Yeah. Dia takut bodoh. Bila kita ada kejar, dia akan ambil ayam. Oh, sebab dia makan ayam ni lah macam ni. I think. Yang pergi dulu. Pecah kan? Okay, kita dah sampai. Kita dah sampai. Komo-komo jalan. Ini yang pecah lain. Wait, chicken. Orang ambil ayam. Okay, aku ambil ayam. Okay, dah. Siapa ambil? Yang pegang ayam tu sila layan. Sila apa? Aku nak pegang benda ni lah. Dekat buku sini dia tulis all in one poison inside 45 bag. The product must be mixed with water to activate. The product expired may not work. Oh, so nasib. Oh, nasib lah. Ayam pun duduk ni. Eh, ayam pun. What shit? Wow. Tu kita kena campur dalam tu kan? Jom. Sekejap, wheelbarrow ni apa fungsi ni? Tak, kita boleh letak dalam wheelbarrow. Cuma aku dah kena kek. Alah. Siapa boleh kena kek? Sekejap, tu try join. Dia boleh join. Hei! Kau dah full? Boleh ke tak ni?
Tak boleh. Dia kata dah full. Siapa yang masuk? Tak. Dia lambat tau. Benda tu. Aku dengar. Kita keluar. Ni apa? Kita keluar. Wow, my god. Tu. Pintu tu ada berkeluar tu. Berkata dah tempat lain tau. Ni saya jumpa dah. Okay, cheers. Aku mau buat lah, aku mau tahu. Itu tadi lah, itu masuk ni. Yang kau pilih, tiga. Aku pegang ayam tu, sila. Acah. Aku tak confirm yang pegang ayam ni selamat. Tata kurah yang selamat. Apa kau? Tampu. Woi, apa ni? I have the statue, so tak tahu kenapa ni. Masuk sini. Mungkin ni tempat sini. Wah, aku rasa nak review balik orang yang mati kot. Baptize. Apa kena barang buka di sini tu semua dulu. Masalahnya aku tu drop benda poison tu, Papi. Dia ambil lagi lah. Tapi aku tak nampak muka dia tau. Aku nampak kelipat dia tadi. Scary as fuck. Wow, apa berani? Wow, interesting. Stop us. Dah kita lah, dah lah. Rapat ke dinding. Koma. Aku nak nombor 2. Kau nombor 2 ke 3? Yang belakang ni kau tak nak. Kat ni. Aku rasa tu suami dia. Suami dia pada? Ada 2 ke? What the fuck? 1 cukup. Tak lawak bodoh. Diam. Cekuda je. Dia bunyi kuat bodoh. Anjing. Aku risau dia dekat atas je. Dekat bawah. Yup. お前はもう死んでいる。 何? Lari. Sekarang ni apa yang kita perlu buat? Apa function asid ni? Tu dekat belakang, pintu belakang. Bodoh, kau bukan balik ke mana? Dekat rumah, dekat pintu belakang, dia baru masuk rumah. Alah. Aduh, kita nak buat apa ni, babi? I don't know, man. Lagi macam payah sikit lah. Get the fuck out of there. I lost everybody. Where the fuck is everybody? Come. Dekat dalam ban tadi tu. Sekejap, careful. Wait, sini, boleh tekan. For fuck's sake, man. Tu poison apa? Jadi poison. Kita kumpul kat sini lah. Ya, boy. Minum. Minum, please minum. Anjir. Oh! Fucking Gary!
Aku rasa kita kena salut ayam ni dengan racun tu. Yes, my. And then dia yeah, akan makan dia ayam tu daripada kita. Mana ayam? Mana? Dekat tempat ni tadi pula campurkan tu. Go go go. Ya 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 ya. Okay, put. Ada. Kita ayam. Okay. Ha? Ayam hijau. Okay. Ha, ayam hijau. Okay, korang rasa saya tahu dia. Okay, let's go find that motherfucker. Oh, kita berani dah. Come here. Dah ada bagi satu. Oh, dah bagi satu. Kamu rapi betul ini aku. Aku dekat ban, aku dekat ban. Bagi dia. Jom pergi kat ayo belakang balik. Pada pun. Tapi dia dekat. I'm gonna find my chicken. Where's my chicken? Apa dia chicken di belakang? Oh my god. Alah dia kejar aku lah sel. Fucking give me my chicken. Tak apa kalau korang kat sini dia sampai. Look at this. Holy shit. Finish him. Malu otak dia. Nampak hati dia. Tahu tak apa. Wait, aku mati terus. Ha, tu dah. Eh, tak lah. Trailer lah. Why the hell? Tadi I'm floating. Shit. Why the hell? Dia boleh masuk lagi. Ingat lah, bagi hijau je tau. Okay. Okay, macam kerja je. Okay, faster. Macam mana ni lah, lebih cepat. Oh, laju gila. Ya, okay, dah. Korang kena bagi ayam satu. Okay. He's here. Kau bagi lah ayam, kau cakap. I'm scared. I'm scared. Dah bagi gempa? Belum. Dekat aku. Kau sedang dalam. Okay dah, cak bagi. Okay, cari ayam. Ah, ni ayam. Cak. Mana? Mana? Hey, yeah. Eh, Musa! Musa, you stupid moron! Berani tanya! Bukan dia teleport, babi! Dah, aku belah. Ambil dah, kau ambil stencu dah! Kita tak ambil! Allah hancur! Ayah, back! Run! Belah! Stencu dia jatuh! Belah! Belah. Oh, boleh. Apa lagi nak je? Bunyi dia macam ini okay. Dia keluar. Run. Lari jauh. Sampai di station. Kaku. He's on the freaking thing. I cannot go to you. Ya, sama-sama. Ambil ayam. Itu kau mau pergi buat. Aku rasa dia tengah stuck ni. No. Ambil ayam dah. Pergi buat ayam tu. Tak, kau mau pergi buat hijau tu. Oh, ada dah. Hilang. Dia teleport. Babi tu spirit. Now you know. Okay. Did you fucking kill? Aku rasa kalau dia stuck, dia akan teleport. Eh, dia tu depan ni. Run. Run, dia datang ke korang. Woi, ayah hijau. God, you as fuck, sial.
Sport macam bling oh. Kenapa pasal? Macam ni. Hei, babat ni. Kami! Aduh, rantak! Macam tak ada. Si, kamu tu, kamu tu serai, kamu tu serai. Kalau tak ada racun, drop je ayam tu. Betul lah. Okay. Kamu tu serai, kamu tu serai. Cepat. Kami. Oh, benar. Dah. Beres ayam ni. Kiri cap, ada yang dah ni. Yang dah dibancur. Come on. Ya stupid ass. Boleh jadi kayak apa nama dia? Apa ke? Game. What the fuck? So, perempuan lah aku ingat kan lelaki. Perempuan. Good job. Let's get out of here. Yeah. Easy peasy. We are very excited that you were able to get turned. This is the first time we have encountered this type of spirit. She's been taken over by an insatiable desire for food. As long as we keep her well fed, she seems happy. Okay. Be ready for your next mission. We will contact you soon with the details. Ooh.